Alright guys, hari ni aku sampai awal tu. Petang dah sampai tu. Kita berada di Stadium Bukit Jalil. Malam ni Malaysia lawan Hong Kong. Macam biasa sebagai peminat sejati Harimau Malaya, kita mesti turun. Selalu turun dah gelap, hari ni terang lagi. So excited kita nak ambil gambar ramai orang lah. Tengok petang-petang pun dah ramai yang turun. Excited sebab diorang rasa hari ni sebenarnya ujian yang sebenar untuk Malaysia. Hari tu lawan Brunei mungkin tak dapat uji sangat. Hari ni kita tengok kebolehan sebenarnya tim Malaysia sebelum sampai ke kelayakan Piala Asia, okay? So, tengok brother-brother yang dah sampai awal. Wow, steady bro. Alright, so bila dah sampai awal ni, kita lapar, kita cari makan dulu. Jom, jalan-jalan. Let's go. Kita dekat stesen LRT, kalau yang naik LRT dia akan turun sini lah. So sini pun akan havoc nanti, start pukul 7 rasanya masa dah penuh lah. Tapi kat sana ada banyak kedai baju, jom kita cari baju. Kita dah janji kan misi kita nak bagi kameraman baju Malaysia, baru orang tahu dia Malaysia. Kalau tak orang ingat dia Nepal, jom kita pergi. Bang, sini bang. Jom bang. Cari baju. Cameraman nak baju macam mana? T-shirt ke, jersey ke? Cameraman nama Yus, panggil cameraman pula. Panggil Yus lah, Yus. Baju apa? Jersey lah, Harimau Malaya. Jom kita cari. Kita cari design yang unik sikit lah, ya. Jom. Bahagian Comrades, macam geng-geng Ultras punya baju, cantik tak? Design dia, baik-baik juga. Wow, cantik tu. Oh. Ni jersey BRM ada. M3. Penang, Kedah hitam, Pahang pink, Perak. Ho, baik. Ni landscape. Mau ke cameraman? Ini ya, kita beli Harimau Malaya ni ya. Okey, design ni ya. Design ni baik. Ni jarang jumpa ni. Okey, on. On. Hoi, on. Alright. Baik, M ada, M. Okay. Yeay, dapat. Hei, niat. Ingatkan misi nak beli kameraman baju. Aku pun beli sekali. Sebab dia unik sikit. Dah ada tulis Harimau Malaya. Aku rasa macam best pula beli. Tengok baju kameraman. Baju Yus. Yus, tunjuk baju. Wow, retro. Macam so chin on. So, misi dah berjaya dapat baju. Kita cari makan. Kita cari Amin, cari Fatin, cari Teha, cari kawan-kawan geng-geng kita. Jom. Right. Eh, jap. Macam kenal. Abang yang ambil video dengan Di Paula hari ni. Saya ingat abang yang Di Paula. Bukan. Fan. Om Brazil ya? Bukan, Malaysia. Oh, Malaysia. Kau diang. So, rasa-rasa Di Paula malam ni akan hat-trick? Di Paula, saya rasa memang akan hat-trick. Dan double hat-trick dia akan buat malam ni. Confirm. 6 gol. Confirm. Boleh dengar sorak Di Paula. Kalau dia gol double hat-trick, saya bogel. Tapi takkan terjadi ya. Double hat-trick. Dia pandai. Dia takut sebenarnya. Okey. Okey, kalau Di Paula tak hat-trick, kau buat apa? Di Paula tak hat-trick, pakai balik baju. Saya pakai baju Di Paula lah. Di Paula nanti nak baju ah. Can I have your shirt? I am biggest fan. For you. Ini dia pandai berlakon. Tengok muka dia macam Lee Min Ho kan. Lee Min Ho. Saya dah sebenarnya cari jodoh. Cari jodoh kat sini. Ikut boleh. Tak boleh. Kan saham aku jatuh. Boleh lah, bang. Tak boleh. Dah lama nak jual Harimau Malaya. Tak boleh. Saya dari Harimau Malaya. Saya nampak baju ni 90-an punya ni. Ya. Ini rare punya sebab tu kita datang. Okey, datang dari mana bang? Dari Putrajaya. Putrajaya. Ni satu family ni. Ya. Ambil gambar semua family. Setiap game Malaysia akan datang tengok ke sana. Insya-Allah. Wow. Okey, hari tu lawan Brunei turun. Hari ni lawan Hong Kong dia dijangka lebih sengit lah. Hong Kong pun ada naturalisasi dia ramai. So prediction abang game malam ni. Macam Kim Bang Kun cakap, kita nak menang biar bergaya. Tak mau gol bodoh. Tak mau gol bodoh, bang. Ini
3-0. Kata nak menang berkaya lah. 3-0 okay. Hari tu lawan Lawan Hong Kong ni Brunei. Hari tu lawan Brunei ramai juga play-play utama Arif Aiman, Kobe On tak main. So abang rasa kali ni harap-harap dia orang main tak? Main lah kena. Sebab kita kelayakan nak dekat dah. Nak dekat eh? Ha, sebab kena turun dah tak boleh nak try tak boleh dah. So rasanya tim Hong Kong boleh baca tak gaya permainan Kim Panggung? Sebab dulu Kim Panggung coach dia orang juga. Yalah. Tak tahu nak kata juga taktikal mungkin dia ubah taktikal malam ni tengok jalan kan. So confident boleh menang eh? InsyaAllah menang 3-0. Cakap. Kalau Safawi hat-trick saya bogen. Alright guys, kita nak tanya sikit prediction fans yang ada malam ni. Macam mana harapan game malam ni Malaysia lawan Hong Kong? Mesti menang lah. Prediction saya 5-0. Serius 5-0. Okay you. Woo. Saya rasa boleh lah 5-0. Okay, siapa favorite player you? Kobe Ong. Wow, you? Sama juga Kobe Ong. Wow. Okay, you rasa 5-0. Tapi actually Hong Kong dia ada ramai player yang naturally sexy juga tau. So dia kuat lah. And Kim Panggon juga dulu pernah jadi coach untuk Hong Kong. You rasa apa kekuatan kita? Kita punya advantage dekat mana? Dekat lokal tempatan lah sebab main sama-sama sudah lama kan. Mesti ada chemistry yang cukup baik lah. Compare with Hong Kong ada import player, mesti agak susah sikit lah bagi Hong Kong. You memang setiap game akan datang tengok kan? Tak pastilah. Jarang lah Chinese datang tengok bola kan? Betul lah? Yeah. Since bila you datang tengok bola? Saya ada datang few years back. SEA Games, apa pun ada. AFF, wow. Suzuki Cup pun ada. So memang semangat untuk Harimau Malaya ya? Mesti. Boleh menang ya? Boleh. Thank you. Yes. Thank you bro. Alright. Abang macam mana niaga sini? Alhamdulillah lah boleh lah rezeki sikit. Biasa balang ni habis pukul berapa? Tak pasti lah. Kan ada tambah balik malam ni. So kalau rasa-rasa malam ni lawan Hong Kong, itu lawan Brunei memang dah menang lah 4-0. Lawan Hong Kong macam mana pula prediction? Ramalan. Mesti menang lah 2-0. 2-0? Akak rasa berapa? Mesti menang. Tersokong punya. Berapa menang? Kita menang hari tu dah kita 4. Hari ni kita up 5 lah. Oh, up 5 lah. So 5-0 kita tengok ni. Thank you kak. Okay guys, antara benda yang aku sangat excited. Alamak tak pakai topi. Nampaknya nampak buruk je pakai cap. Okay, antara benda yang aku paling excited sebenarnya bila stadium buka ni, kerinduan aku terhadap Burger Stadium. Dapat. Rasa yang masih tak berubah. Roti kering, sos sikit. Aku masih keras. Masih keras. Dan aku rasa kalau dalam ni ada surau, kalau okay, kau sembahyang, selipar hilang, burger ni boleh jadi selipar. Boleh ganti selipar yang ada. So ini rindu. Kau pernah makan Burger Stadium? Pernah. So kalau anda kat rumah, kena datang untuk nikmati kelazatannya. Kelazatan. Mari. Love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up, it's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not. Dari mana? Okay. Dah datang jauh-jauh dari nilai tu, agak-agak berapa? Ada berapa men? Berapa kosong? 3-0. 3-0? 3-0. Abang berapa kosong bang? 2-0. Malaysia 2. 3-0 datang berapa orang? Malaysia 2, Hong Kong 0. Pantai sangat tu. Okay, adik-adik minat siapa? Akhir. Akhir Rashid. Okay, kata hai kat Akhir. Akhir tengok video ni. Malu. Kita nak tanya malam ni macam mana? Hai. Datang dari mana? Assalamualaikum. Jajah, datang naik apa? Grab. Awak tahu tak apa beza awak dengan motor? Motor kalau awak tak hati-hati, awak boleh jatuh sakit. Awak kalau saya tak hati-hati, saya boleh jatuh cinta. Cia! Nungguin ya. Okay, prediction malam ni. Agak-agak Malaysia lawan Hong Kong boleh tahan susah juga. Berapa keputusan? 2-0. Sama. Mana boleh tiru? Play favorite. Safawi. Safawi. Okay, cakap hai Safawi. Dia tengok video ni. Hai Safawi. awak siapa? Siapa favorite? Akhir Rashid. Akhir Rashid. Okay, Akhir Rashid.
Okey, akhir Rashid siapa win? Boleh nak. Awak nak tengok siapa? Saya nak tengok Di Paula. Hai Di Paula. Hai Di Paula. Guys, kalau dulu 90-an, awal-awal memang kita akan datang stadium bawa bendera. Tapi hari ni akhirnya kita nampak juga kan. Dah lama tak budaya bawa bendera ni kita tak nampak. Abang datang dari mana? Semenyih. Semenyih. Okay. So ini satu family ke macam mana? Satu family. Satu family. Setiap-tiap game Malaysia datang? InsyaAllah. Siapa yang first time datang? Yang lain dah biasa lah. Okay, tanya nama-nama seorang-seorang. Nah, nama-nama. Harib Muklis. Ini? Adik ni? Panggil jemput baik. Ni? Mi. Ini? Nazmi. Ini umur berapa paling kecil ni? Darjah 2. Darjah 2? Memang nak datang buat ikut bapak lah ni. Minat siapa? Minat siapa bola? Minat. Adik suka siapa? Adik suka siapa Malaysia? Ha. Paling suka. Oh, dia malu. Okey. Minat semua. Minat semua. Mana boleh semua. Kalau yang ni, minat siapa? Minat siapa? Tak tahu. Sapawi, Di Paula. Sapawi ah. Sapawi. Okey, okey. Nak tahu skorer malam ni. Adik-adik boleh prediction sikit tak? Malam ni berapa kosong? Saya tak tanya dia orang. 1-2. Siapa 2? Satu-satu. Malaysia 2, Hong Kong 1. Okey, okey. Malam ni. Otai. Kita tengok abang ni, 3-1. 3-1 abang. Malaysia. Confirm siapa skor abang? Satu insyaAllah Safawi. Second dua Safawi. Dua Safawi. Dua Safawi. Serius bang? Serius. Kenapa Safawi tu? Kalau betul Aiman Hari Aiman turun, insyaAllah dia pun skor. Oh, okey abang fan Safawi ni. Okey. Hai Safawi sikit. Hai Safawi. Malaysia. Favorite player siapa? Favorite whole team lah. The whole team. Yeah. Satu, kalau boleh pilih satu. Satu ah. Siapa? Safawi. Safawi lah. Safawi ya. Okey, Malaysia boleh. Malaysia boleh. Okey, dah nak keluar dah. Hukum pun dah main. Game pun dah nak start. Tapi kita nak cuba dapatkan juga last minute ni siapa-siapa yang boleh sembang kita orang kan. Sebab hari ni pun hari luar biasa sikit. Kita bawa kru ramai kot hari ni. Ramai-ramai. Syah sini Syah. Just sekali. Hari ni saya. Kita perkenalkan kita punya writer baru. Ni pun sama baru. Hai. Ni pun sama baru. Tak ada tengok muka ni je kan. Balik-balik muka ni yang berapa betul tengok. Lepas ni boleh tukar-tukar sikit kan. Alright. Tengok. Keliling stadium tengok dah apa lampu limbah. Dah apa neon-neon. Masuk. Beratur. Tengok, beratur. Sekejap lagi kita akan menempuh dugaan yang paling mencabar iaitu nak beratur beramai-ramai. Alright. Dah ready nak masuk ke nak cari orang lagi? Let's go! Dia dah umumkan line up. So apa pendapat kau? Aku rasa mungkin dia akan main 4-4-2 lah. Darren Lock, Safawi depan, Ariel Aiman, Akhir Rashid. So maybe attacking memang lain macam sikit hari ni lah. Tapi tengok macam kebelasan utama kali ni memang memang player-player yang terbaik lah. Yang terbaik aku rasa kali ni. Kau? And aku suka nak tengok apa? Akia and also Arif Aiman main kat tepi tu. Also siap. Dia cakap also siap. So memang actually menarik lah sebab Safawi, Akia, Arif Aiman main sekali kan. Kita jangkakan mula-mula Darren Lock main single striker depan. Tapi mungkin dia main 4-4-2 and ada rotation lah kat depan tu. Memang menarik lah. Tengah sambil kuti memang tak boleh lawan. Cuma aku harap sebenarnya Kuzami PE turun. Tapi tak apa, kita bagi chance Kim Panggon try player dia. Kau rasa macam mana main? Boleh menang tak dengan line up ni? Boleh. Okay, prediction game kali ni sengit. Tak menang banyak lah. Menang 2-0. Okay, bah? Aku 3-0. Siapa skor? Siapa skor tu Darren Lock. Tengok Darren Lock skor. Lagi dua mungkin Akhir ataupun Safawi lah. Okay, aku tengok 2-1. Malaysia menang 2-1. Sebab Kim Panggon mesti bagi hadiah anak buah dia balik Hong Kong kan, satu gol. Kongsi lah ramai-ramai yang satu gol tu kan. Siapa skor? Darren Lock dengan Safawi lah. Kami nak tengok game lah ni. Game pun dah start dah. Sambil tu, kalau nak tengok orang yang datang stadium untuk selfie, ada sebelah tu. Okay, jom tengok bola layan. Raja Kita
Okay guys, half time Malaysia 1 Hong Kong 0. Game yang memang pada aku memang exciting lah. Sebab Malaysia keep on terang ya, menyerang, menyerang, menyerang. And kita dapat satu gol tadi, siapa skor? Safawi Rashid dari penalti lah. Penalti pun penalti lah gol. Tapi patutnya dua kali penalti tadi. Yes. Akhir Rashid punya dia tak tiup. Arel. And tadi last tu kalau Darren Lock dapat skor tu, behem cantik kan. Flying header memang A lah. So aku rasa kesebelasan ni sekarang memang cantik, ngam. Maybe kalau nak tukar 1-2, maybe Syafiq Ahmad ke kan, Syafiq Rahim ke, boleh nanti di second half. Safawi, Safawi Rashid tu aku rasa kena gantikan Syafiq Ahmad. Pendapat masing-masing lah. Okay, kalau aku, aku nak letak depan tu Azman Adnan. Oh dah tak ada, oh dah tak ada. Okay, so kita harap second half lagi best, Malaysia lagi banyak gol lah. Alright, kita tunggu kenantian di Paula. Half Malaysia 1 Hong Kong 0, apa cerita? Alhamdulillah. Dengan saya tak apa, tak tahu nak cakap macam mana lah. Happy lah, tak happy tahu lah. Tu pasal happy ke pasal sedih? Happy, happy, happy. Saya datang dari jauh, so mana? Oh. Melaka? Direct straight daripada sini? Steady bro, lu memang kental lah. Naik apa? Naik motor. Serius? Dua orang naik motor? Right, right. Oh. Kan? Kompoy, kompoy. Tiga? Tiga, gambar tiga-tiga masuk lah. Ah, ini macam lah fan Malaysia 3-0. Habis datang jauh-jauh, takkan nak 1-0 je. Full time agak-agak berapa? Agak-agak tambah satu lagi? Tambah satu lagi. Siapa skor? Tak cukup lah 3-0. 3-0. Okay. 3, siapa skor? Di Paula. Di Paula 1-0. Nak 1 gol di Paula? Dia nak di Paula guys. Berapa agak-agak full time? Agak-agak 3 lah. Okay, siapa? Arif dengan Sabawi. Alright, so kita harap doa orang Melaka ni makbul lah eh. Kita menang 3 eh. Alright, terbaik bro. First half tadi agak menarik lah. So tengok dalam counter attack pun agak menjadi jugalah. Walaupun dalam beberapa siri counter attack lah. Kita tengok macam untuk game ni setakat ni yang terbaik lah. Kalau second half nanti kalau nak ada perubahan, siapa yang perlu masuk untuk, ataupun tak perlu pertukaran? Untuk perubahan setakat wing kiri dan kanan dululah. Mana kena ada perubahan sikit. Kenapa tak okey Akiah dengan Ari Aiman tu? Akiah dengan Ari Aiman setakat ni so far alhamdulillah lah okey lah. Kenapa nak kena tukar kiri kanan tu wing? Untuk apa ni, sebagai tactical lah daripada Kim Panggon. Elok juga kalau minit 60-70 tukar fresh leg kan. Ya betul. Okey bang, tapi tadi masa abang datang nampak macam marah-marah tu, apa isu bang? Apa isu? Apa cerita? Okey, isu ni setakat power bank lah. Power bank tu benda tu kalau ada emergency ke apa, telefon tiba-tiba mati dalam ni, kalau ada kalau ada apa emergency ke apa, orang meninggal ke apa, benda ni tak sepatutnya lah dihalang untuk dibawa masuk ke stadium. Abang, so kenapa abang patut dilepaskan lah power bank? Patut power bank tu buat masuk saja. FAS patutnya ambil perhatian lah. Benda ni bukannya barang yang berbahaya. Ya betul, betul. Betul. Sebab nak balik power bank. Ya betul, power bank ni sebagai kecemasan kalau berlaku apa-apa dalam stadium ke apa. So sebagai backup lah kalau telefon mati ke apa. Alright bang, jangkaan full time berapa agak-agak ni? Jangkaan full time dalam 3-0 lah. So dua lagi jangan daripada Akhiar ataupun Faisal Miki lah. Alright, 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 alright. Miki nak masuk, Miki nak masuk. Okay, thank you bang. Okay bang. Malaya, kami selalu ada walau di mana berada. Menang berada. Okey, full time Malaysia 2 Hong Kong 0. Main macam mana perasaan?
rasa bangga menjadi rakyat Malaysia demi lencana di dada. Ya, dia baru nak pergi Hong Kong hari tu. Tak jadi. Tak jadi dah. Okey, muka-muka gembira, muka-muka terpaksa gembira. Muka dah lama tak pergi stadium. Dah lama tak pergi stadium. Tu Asha datang, okey. So, kita jumpa lagi untuk next game. Lepas ni dah tak ada percubaan lah. Dia terus betul-betul kelayakan Piala Asia. Kita akan lawan Turkmenistan, lawan Bahrain, lawan Bangladesh. Dan kita harap ada orang yang menang. Boleh kan? Satu boleh satu. Malaysia turun. Saksikan kelayakan Piala Asia nanti. Pastikan tengok saya skor penalti nanti. Bermula 14 Jun. Malaysia, Malaysia. Gila. Ingat tak ada homework ke? Jangan lupa beli tiket, guys. Combo. Okay? Siapa datang, bawa makanan lebih. Okay? Jumpa kita orang beli roja-roja. Kita interview. Kita orang belanja stiker. Okay.